Polis menahan dua individu kerana memiliki dua pucuk pistol dan sejumlah peluru hidup Ahad lepas. Serbuan pada pukul 10.30 malam itu dilakukan sepasukan pegawai dan anggota Batalion 7 Pasukan Gerakan Am di sebuah rumah di Taman Hakimi, Kampung Gual Sitok, Rantau Panjang, Pasir Mas. Ketua Polis Kelantan, Datuk Mazlan Lazim memberitahu kedua-dua suspek merupakan penduduk tempatan, masing-masing berusia 32 dan 39 tahun. Turut dirampas seunit crossbow bersama 6 anak panah, sebentuk badik dan 13 butir kelongsong peluru. Bercakap dalam sidang media di Kota Baru, beliau berkata salah seorang suspek yang mempunyai 3 rekod kesalahan lampau dan rakannya itu dipercayai terlibat dalam kegiatan penyeludupan dan pengedaran dadah. So, pihak kita sedang menjalankan serta lanjutlah berkenaan dengan suspek, kedua-dua suspek ini dalam aktiviti-aktiviti mereka yang lain. Suspek direman sehingga 13 September depan bagi membantu siasatan dan hasil ujian sorengan air kencing juga mendapati kedua-duanya positif dadah. Kes disiasat di bawah Seksyen Akta Senjata Api penalti lebih berat 1971, Seksyen 8-A Akta Senjata Api 1960 dan Seksyen 7-1 Akta Bahan-Bahan Kakisan dan Letupan.